Insyaallah kita teruskan sahaja pelajaran kita yang kedua. Hari ini kita akan menyambung tentang al-kabair, dosa-dosa besar. Dan dosa besar kali ini yakni dosa besar yang ke-15. Al-Kabair yang ke-15 Al-Firar Minaz Zahaf Lari Dari Medan peperangan Melarikan diri dari medan peperangan Al-Firar Minaz Zahaf Dosa besar yang ke-15 Muslimin, Muslimat, Rahimakumullah. Sebelumnya Elok saya sampaikan tentang peperangan di dalam Islam berdasarkan Al-Quran dan juga Sunnah Nabawiyah Al-Mutaharah Poin pertama yang kita perlu tahu ialah tentang alaqatul muslimin bil mukhtalifin anhum fil aqidah apakah pandangan islam terhadap atau tentang hubungan antara orang-orang islam dengan non muslim yang berbeza kepercayaan dan akidah Ayat ini mungkin banyak memberi jawapan walaupun ia merupakan dasar-dasar umum. Karena di sinilah barangkali tempat berpijak yang paling kuat untuk kita memahami tentang kedudukan peperangan dalam Islam dan kenapa melarikan diri dari medan perang bila peperangan itu telah berlaku termasuk sebagian daripada dosa besar. Kita lihat dahulu ayat mulia yang mulia daripada Allah Subhanahu wa taala yang bicara tentang alaqah atau hubungan antara orang mukmin dengan non-mukmin. Antara orang muslim dengan non-muslim yang berbeza kepercayaan dan akidah. Berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Mumtahanah. Di dalam surah Al-Mumtahanah. Sebab di dalam buku ini dosa yang ke-15 ini disebut secara yang paling asas sekali. Jadi saya perlu menambahkannya. Yang saya nak sampaikan dahulu yakni tentang al-qital fil Islam surah al-mumtahanah ayat 8 dan 9 Al-Mumtahanah 8 dan 9 Saya melihat ayat ini merupakan panduan bagi kita untuk memahami kedudukan, memahami al qital fil Islam. Walaupun saya katakan tadi ayat ini merupakan dasar yang bersifat umum, tetapi sangat penting. Kita baca terlebih dahulu ayat 8 dan 9. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين Allah Subhanahu wa taala tidak melarang kamu wahai orang Islam terhadap orang-orang kafir yang tidak memerangi kamu kerana agama tidak memerangi kamu kerana kamu eh muslim tidak memusuhi kamu si kamu kerana kamu bertuhankan Allah yang Maha Esa. Walam yukhrijukum min diarikum dan tidak melarang kamu terhadap orang-orang kafir yang tidak mengusir kamu dari rumah-rumah kamu atau negeri-negeri kamu. Apakah yang Allah tidak larang kepada kita orang, -orang Islam? Antabarruhum kamu berbuat baik dengan mereka Bir itu maknanya buat baik kebaikan yang meluas Ingat birun root wordnya sama dengan barun Barun itu makna daratan Barun daratan birun kebaikan Jadi kebaikan yang meluas Yang sangat luas cakupan dia Seumpama daratan Lapang Birrun Barun daratan Birrun Kebaikan Kalau bio Masuk neraka Kalau bir Masuk neraka Ini birrun Ini birrun Bir neraka Watuk situ ilaihim Allah tak larang kamu Untuk kamu berlaku adil Kepada mereka kerana sesungguhnya Allah itu suka kepada orang yang berlaku adil. Al-qistu al-adlu. Itu terjemahan Melayu. Tapi sebenarnya berbeza. Adil ialah memberikan hak kepada yang berhak. Memberikan hak kepada yang berhak, tak lebih tak kurang, itu namanya adil. Walaupun mungkin tidak memuaskan semua pihak. Dalam mahkamah katalah Ada orang yang didakwa Yang tertuduh Lalu disabitkan kesalahan Hakim dengan segala bukti dan keterangan Saksi Segala macam Dengan pertimbangan yang seksama Dengan niat yang Hati yang suci Hakim menjatuhkan keputusan Anda dibati bersalah Anda jadi hukuman 5 tahun penjara Katakanlah Hakim tadi telah berlaku adil Karena hakim menjatuhkan hukuman Berdasarkan bukti-bukti dan keterangan-keterangan Yang boleh dipercayai Hakim itu namanya adil Walaupun mungkin keputusan hakim Tidak dapat memuaskan semuanya Lebih-lebih lagi Tidak dapat memberi kepuasan kepada Yang dijatuhi hukuman Dan juga peguam bela dia Itu namanya adil Al-Qistu lebih daripada itu Kiston ialah satu bentuk penyelesaian kalau ada kes A dan B ada kes lalu kita jadi orang tengah dan kita menawarkan jalan penyelesaian yang cara penyelesaian itu diterima oleh kedua belah pihak menyenangkan kedua belah pihak tak ada yang tidak puas hati cara penyelesaian kita itu sebagai Al-Qistu Sebab so, itu untuk jadi muksid itu lebih susah daripada jadi orang adil Kiston lebih tinggi sebab penyelesaian yang boleh memuaskan kedua belah pihak. Sedangkan adil belum tentu menyelesaikan memuaskan ke semua pihak. Walaupun adil tadi pun sudah baik. Jadi Allah kata kepada orang-orang kafir sekalipun wahai orang Islam yang berbeza agama dengan kamu Aku kata Allah sebagai Tuhan semesta alam tidak larang kamu untuk berbaik-baik dengan mereka dan berlaku adil dengan mereka aku tidak kisah katalah aku tak larang tak dosa pun kamu buat dengan syarat si kafir yang aku tak larang kamu buat baik itu di situ ada dua orang kafir yang tak memerangi kamu kerana kamu Islam orang kafir yang tidak memerangi kamu kerana kamu mukmin kepada aku sahaja dan orang kafir yang tidak menghalau kamu keluar Mengusir kamu keluar daripada tanah air kamu Ayat 9 Innama yanhaakumullahu 'anil ladzina qatalukum fid din wa akhrajukum min diyarikum wa dhaharu 'ala ikhrajikum hanya senya Innama itu terjemahan Melayu hanya senya <tuh> Itu pun katanya tak begitu tepat yang tepat panjang. Alayarham Ustaz Asim Gani dia cerita yang paling tepat in nama ini terjemahan dia dalam bahasa Melayu kata beliau sesungguhnya semata-mata lain tidak hanyalah akan ah, panjang penat jadi jadi penat kalau terjemahan betul-betul bahasa Melayu jadi banyak energi terbuang bahasa Arab pendek aja in nama dah Melayunya sesungguhnya semata-mata lain tidak hanyalah penat, mengah. <laughs> Kalau inna sesungguhnya kan, inna sesungguhnya, inna ma, oh sesungguhnya semata-mata lain tidak hanyalah. Lalu dipendekkan jadi hanya senyap. Yanhaakumullah yang Allah larang kamu yang Allah tak benarkan kamu buat itu anil ladzina kepada orang-orang kafir yang macam mana qatalukum fiddin yang Allah larang kamu berbuat baik, berlaku adil, senyum-senyum kepada mereka. Mereka yang mana? mereka orang kafir yang memerangi kamu kerana agama yang perangi kamu sebab kamu muslim yang memerangi kamu sebab kamu mukmin wa akhrajukum min diarikum yang kedua dan kepada orang kafir yang menghalau kamu keluar daripada tanah air kamu rumah tang rumah kamu negeri kamu atau mungkin mereka tidak memerangi kamu karena kamu Muslim. Atau mungkin mereka tidak mengusir kamu dari negeri kamu. Tetapi yang ketiga, orang kafir yang menolong, membantu orang kafir lain mengusir kamu. Be kafir. Mengusir kita, memerangi kita. Tentulah tak boleh kita tabarru dengan mereka. Si tidaklah mengusir kita. Si tidaklah memerangi kita. Malangnya kafir si ini bantu B mengusir kita. Kepada kafir yang seperti ini pun. Allah kata, aku tidak benarkan kamu berbaik-baik dengan mereka. Dalam Islam rupanya, ya ini ada Al-Harb. Ada Assalam. Ada peperangan. Dan ada perdamaian. Ayat ni walaupun hanya dua ayat je ya, mas kalian benar menjadi dasar hubungan antara mukmin dan non mukmin. Kalau jamaah baca sejarah ada pernah direkodkan jemaah ya, mas kalian. Ini benar-benar sejarah lah. Setakat yang saya tahu lah berdasarkan sejarah yang sudah didokumentasikan dan ada rakaman dia. Kedua ayat ini, 8 dan 9 ini pernah dibaca dengan Arabnya dan terjemahan sekali. Sekali sahaja dalam sejarah hingga hari ini di markas besar UNO sana. UNO PBB yang membaca waktu itu yakni Alairham Presiden Soekarno. Ketika Timur dan Barat, Timur ada blok sindak merangi, Islam pula mulai disudutkan karena Soekarno diberi pulang untuk bercakap. Jadi, ya dia Islam dan bagi negara yang berdiri Islam, dia membaca ini. Kalau tuan-tuan yang bukan beragama Islam ingin tahu apa sikap kami pada tuan-tuan, dibacakan ayat ini dan diterjemahkan dan diuraikan oleh Soekarno. Satu-satunya presiden di dunia yang pernah baca ayat Quran di PBB Soekarno. Jamal Abdul Nasir memeluknya. Terima kasih karena tuan telah mau. Sampai sekarang belum ada lagi yang baca Quran. Jadi kami tidak bermusuh, kami hanya bermusuh kepada siapa yang memusuhi kami. Kalau kami menghulurkan cap apa namanya tangan tuan dengan tangan untuk berjabat salam, kami pun akan sambut. Diuraikan, dibaca ayatnya, diuraikan. Kebetulan beliau pun kan pernah berguru agama juga, jadi tahu ada penasihat agama dia. Pernah sekali aja. Sebab ayat ini yang ini dasar untuk apa hubungan orang Islam dengan bukan Islam. Ima peringkat individu, ima peringkat keluarga, bahkan imam peringkat negara menjalin hubungan diplomatik antara negara Islam dengan bukan Islam ini dasar dia dan ayat ini cabaran yang terbesar termasuk ayat yang menjadi cabaran terbesar bagi umat Islam coba kalau kita fikir betul-betul mungkin negara-negara Islam hanya sekarang inilah setakat hari ini kan hanya mampu dan berani tidak menjalin hubungan diplomatik kepada Israel. Karena Israel kan perang orang Islam, kan menghalau orang Islam. Mereka bunuh orang Islam sebab mereka Islam. Mereka bantai orang Islam sebab mereka Islam. Tapi mana negara Islam yang berani mem ini memutuskan hubungan diplomatik dengan yang Allah sebut nomor tiga tadi. Negara atau orang yang membantu orang lain mengusir kamu. Ah. Siapa yang siapa yang bantu Israel begitu berani memermahara jelila kalau bukan Pak Cik Sam. Ya le orang Melayu Pak Cik Sam lah takkan Uncle Sam. Kita berdawa sawo matang takkan Uncle Sam kalau dah kita putih Uncle Sam. Iya sudah terang-terangan. Masalahnya mana ada negara Islam berani itu yang ayat ini cabaran yang terbesar sekali. Sangat sangat besar. Sebab Allah tidak pernah kami larang kamu berbaik-baik dengan orang kafir yang memusuhi kamu sebab kamu muslim, yang menghalau kamu sebab kamu mukmin dan yang menolong orang kafir lain mengusir kamu. Jadi dia bukan hanya menolong bagi tolongan. Benar je Mas Ayah ni waktu itu itulah apa yang Sukarno dapat sokongan banyak tu itu. itu ya, sebab kamu selama ini sentiasa curiga kepada kami orang-orang Islam. Selama ini kamu sentiasa apa namanya bersuudon, buruk sangka pada kami Nasr. Kalau kamu nak tahu sikap kami, kami orang Islam punya kitab suci. Dasar kami melihat tuan-tuan yang berbeza agama dengan kami, baca dua ayat inilah. Siapa di antara tuan yang ingin menghulurkan salam persahabatan kami bro. Tapi di antara siapa tuan yang ingin memusuhi kami, kami pun bersedia melayannya. Ya Soekarno memang begitu kan Ya balik itu aja lah Pernah tu Tak lupa tahun 50 berapa tu Diberi peluang untuk bercakap Untuk bercakap hanya ketika membaca baca ayat ini kemudian dalam rekod dia dinyatakan ketika baca ayat ini baru dia, dia tengok ayatnya ya mungkin kurang hafal lah ketika baca baru Bismillahirrahmanirrahim. La yanhaakum alladziina qatala. Ha, ah, lebih tu terjemahan dia dengan begini, tak tak tengok tak tak, ada teks, hmm, cakap cakap. Hmm. Jamal Abdul Nasir terima kasih. Sebab tak fikir dia, tak pernah diberat sebenarnya. Tuan cukup berani tuan kira Jadi rasa legalah kena orang Islam. Apa yang anda nak curigai? Anda nak curigai. Baik tengok dalam ayat ini jelas saya kata benar ayat ini muratkan dasar hukum yang paling ketara Najid ana hunaka alaqa bainal muslimin wal mukhalifin anhum fil aqidah Kita lihat dalam ayat ini hubungan alaqa antara orang Islam dan non muslim dalam akidah wa ya alaqatul mawaddah wa silm wal bir wal qis wal adl masih boleh menjalin hubungan antara orang yang berbeza agama Tidak dilarang secara mutlak Tapi juga tidak dibenarkan secara mutlak Kebenaran yang Allah berikan bersyarat Hubungan mawadah kasih sayang Hubungan sil perdamaian Hubungan bir berbuat baik Hubungan al-kistu wal-adlu Adil Tidak boleh menganiaya Apalagi Nabi pun ingatkan kepada kita Ittaqu da'watil mazlum Wa inkana kafira, Takutlah kamu kepada doa orang yang teraniaya Walaupun orang itu orang kafir Fa inna laisa bainahu wa bainallahi hijab kerana sesungguhnya tidak ada hijab antara doa orang yang teraniaya dengan Allah. Walaupun orang tu orang kafir. A orang muslim. B orang kafir. Lalu A menganiaya dan menzalimi B yang kafir. Wahal B tadi jenis kafir yang nomor 8 ni, ayat 8 ni. Kan? B tadi bukan jenis mana? B tu jenis la, la, apa nak 68. 608. 60 ayat suratnya, 8 ayatnya. Sebab kafir ni ada dua. <laughs> 1608-1609 Jadi ingat tu dia punya pin number tu <laughs> Katalah ada satu nama dia pernah Yang Li Chi Kang ha, Yang Li Chi Kang ni mana 608 ke 609 Li Chi Kang nama dia Nah, ha, yang satu ni, nama dia apa nama ni? Yong Taufu. Ni yang mana? Nak kosong. tidak boleh. Ya kena apa namanya kena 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 tahu. Kena tahu. Jadi al adlu a apa namanya muslim b kafir. Tapi kafir yang lapan tadi. Tiba-tiba ini menganiaya muslim tadi mana si kafir. Lalu si kafir ini oh ialah kata teraniaya kan. Dianiaya dizalimi oleh kita tahulah mungkin minoriti di kampung itu Kan? Curinya lah, dah lah susah Ada bela ayam dicurinya sama si anak muslim Disembelihnya pula tu. Kan? Hutang tak bayar lagi. Akhir kedai runcit dia lingkup. Ya menangis nangislah si kafir ini. Akhirnya berdoa kepada Tuhannya. Yalah, walaupun karena dia bukan bukan orang Islam, tentu dia bukan Allahumma Rabbana, tentulah bukan. Mana dia? Di kafe doanya lain lah. tak tahulah doanya bahasa apa. Yang pasti banyak banyak guna doa dia. Hmm banyak guna tak tak ada tak ada izhar tak izhar halki tak ada guna je subhanallah dalam Islam kata Nabi Allah berpihak pada si B tu Allah akan tolong B Allah berpihak pada B Bukan kerana dia kafir. Macam mana Allah berpihak pada kafir? Ya Allah beribadah bukan pasal kafir. Pasal dia teraniaya. Allah tidak berpihak kepada A eh, sebab dia menganiaya. Jadi dalam ini tidak itu saya kata tadi, apa hubungan mukmin dengan orang uh, bukan mukmin? Bukan Allah benarkan berbaik-baik tanpa syarat atau Allah perintahkan berperang tanpa syarat. Kan ada hubungan. Boleh menjalin hubungan ke saya boleh. Amal qital fa innahu tari istis <tuh> istisnai kalau begitu keharusan berperang Bahkan perintah berperang dengan mereka itu Ia ini satu perintah yang datang kemudian Tariun itu datang kemudian Istisnai pengecualian Maknanya asal dasar asalnya Orang Islam dengan orang kafir ini Berbaik-baik disuruh berbaik-baik itu hukum asalnya Kecuali Begitulah Jangan kemudian kita balik hubungan antara orang Islam dengan orang kafir ialah berperang. Kecuali orang kafir baik. Bukan begitu. Statement dia, hubungan antara Muslim dengan non-Muslim itu Allah suruh berbaik-baik. Kecuali mereka serang kamu. Macam itulah. Sebab kadang-kadang statement yang salah pun nanti kesannya salah. Contoh banyak. Menceritakan keburukan orang mengumpat itu hukumnya, hukum asalnya haram. Kecuali, ha, contoh, kan? Kecuali kan ada yang diharuskan kan? Kecuali katalah untuk cari pengadilan, kecuali untuk minta fatwa, itu yang diharuskan. Jangan dibalik. Mengumpat orang itu hukumnya harus. Kecuali, oh nanti lahirlah makna dia. Mana dia lain Jadi kalau itu peperangan dalam Islam Hanyalah tori, amrun tori, istisnai Perkara yang datang kemudian Yang hukumnya hanya pengecualian Yufridu adwanul akhuri ala muslimin Bikrohim Wa fitani fidini wa krojimil autan Wa diyar bitahjir wal istiqmar wal istiqlal Kalau berdasarkan ayat tadi tengok Keizinan perang dengan orang kafir sebab bukan bukan perintah yang datang awal perangilah kamu jumpa orang kafir depangilah kamu. Weh tak boleh. Yang ada tanggillah mereka, berbuatlah mereka, buat dia. Nah, kecuali bila ada begini baru Allah izinkan. Kalau tengok dalam ayat tadi, keadaan yang pertama yakni ayatul akhrul muslimin bi ayyukrinum ala kuffar al kuffar ayu khalu bainahum wa baina khuriyatid da'watil ilal islam islam bil hikmah wal mudhil hasanah bila si kafir tadi memerangi mukmin menghalangi si mukmin memurtadkan si muslim atau bagaimana ada macam macam lah memusuhi kamu sebab kamu muslim membenci kamu sebab kamu mukmin maknanya nak ada alasan agama. Ada alasan akidah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jemaah sekalian dan sahabat-sahabatnya di Makkah dahulu dibenci oleh orang kafir bukan sebab nabi dan sahabat ini jahat. Bukan sebab nabi ini menipu mereka. Bukan sebab sahabat nabi yang disiksa itu sebab mereka tak bayar hutang mereka tidak mereka dimusuhi, dibenci, dianiaya, disiksa sebab Nabi dan sahabat ini mukmin muslim. Hanya saja karena period maki belum ada perintah perang, jadi suruh sabar jelah. Sabar jelah, sabar jelah. 13 tahun sabar, sabar, sabar. Pindah ke Madinah bukan maknanya Nabi berharap sangat orang kafir akan terus memusuhi. Ya janganlah. Bercita-cita jamaah sekarang mengharapkan apa, apa, apa perang ini tidak boleh. Ya. Kita tidak dibenarkan dalam agama mengharapkan peperangan. Tak boleh. Ha? Tak boleh. Sebab Allah, Al Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam sendiri telah mengingatkan kita apa namanya orang Islam ni hendaklah doanya yang baik-baik aja lah. Ha? Jangan doa yang tak baik tak baik. Jangan minta ya Allah bila agaknya perang ya lama tak perang. Eh tak boleh. <tuh> dalam hadis Bukhari. Dah <tuh> ini hadis Bukhari dalam hadis Bukhari sahih hadisnya sanatnya kalau perlu disebutkan Imam Bukhari dapat hadis ini dari Yusuf bin Musa Yusuf bin Musa dapat hadis dari Asim bin Yusuf dapat hadis dari Abu Ishaq daripada Musa bin Uqbah daripada Salim bin Abu Nadar yakni hamba saya pada Amr bin Ubaid kuntu katiban lahu dia berkata aku pernah menjadi penulis baginya jadi menulis satu surat lah agak panjang lebar panjang di hujung tu yakni ayuhan nas wahai sekalian manusia la tamannau liqa al adu janganlah kamu berharap sangat bercita-cita berharap jumpa dengan musuh jangan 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 berharap nak jumpa musuh jangan bercita-cita dengan musuh Maknanya berharap eh, Bila lah agaknya eh, Bila lah jumpa musuh Seronok agaknya kalau gaduh Bila agak-agak lah Jangan-jangan Dilarang oleh Nabi Minta yang baik-baik saja Salu Allah al-afiyah Berdoalah pada kamu kepada Allah yang senang-senang. Afiah tu yang selamat, yang aman, yang tenteram. Minta yang aman saya jangan minta yang tak baik, yang gaduh. Hanya sahaja bila kita dah berusaha tak cari musuh, berusaha untuk damai, berusaha untuk baik. Tapi musuh pula terus memusuhi kita. Si kafir pula terus menyerang kita. Fa idza laqitumuhum fasbiru. Apabila kamu berjumpa dengan mereka, kamu tidak mengharapkan bergaduh tapi mereka pula terus ingin bergaduh. Kamu tidak ingin berperang tapi mereka tidak menyerang kamu. Fas biru, hendaklah kamu bersabar. Fasbutu, hendaklah kamu teguhkan pendirian. Jangan lari. Wa'lamu annal jannata tahta zilalis suyuf. Ketahuilah, karena sesungguhnya surga itu berada di bawah kilauan pedang. Ini gamanya, hadis inilah dibaca sekerat, itu yang kono Islam itu jadi pengganas. Sebab Nabi kata surga itu berada di bawah kilauan pedang. Orang pun jadi bingung. Habis macam mana ada hadis Nabi kata surga di bawah kaki ibu. Di mana yang betul? Hadis ini bukan itu saya tadi sebutkan. Bila orang Islam ini ingin damai-damai, Islam ini sentiasa menghulurkan tangan. Siapa yang nak silakan. Yang mukmin ke yang kafir. Hatta orang munafik pun. Orang kafir Yahudi pun mari-mari lah, mari lah, mari lah. Tapi kalau mereka memilih terus memusuhi ya Islam kena lawan dia. Usbutu teguhkan pendirian. Jangan lari. Nabi kata kerana surga itu berada di bawah kilauan pedang. Ya, maknanya itu tadilah perang tadi. Melarikan diri dah jadi dosa. Di samping itu kemudian Nabi berdoa uh, apa uh, mengajar doa Allahumma munzilal kitab mujriasal sahab hazimal ahzab ihzimhum wansurna alaihim dan seterusnya yang biasanya doa kunut nazilah itulah ya Allah ya Tuhanku wahai Zat yang menurunkan kitab yang menggerakkan awan yang menghancurkan musuh-musuh hancurkan mereka ya Allah dan beri pertolongan kepada kami beri pertolongan kepada kami jadi apa pertama berdasarkan ayat tadi keadaan yang membolehkan yang Allah mengizinkan kita berperang yakni kerana orang kafir tadi menyerang memusuhi Islam bukan sebab orang Islam tu kalau orang kafir katakanlah katalah bantai pukul orang Islam sebab si orang Islam tadi curi bank dia ya bu, janganlah lawan dia kenapa ini kan ini anak ustaz kenapa dibantai oleh orang kafir ini ya sebab dia curi ni apa baru tertangkap basah Curi OCBC Hong Kong Bank apa aku <laughs> Sebab apa? Sebab tak bayar hutang Itu halong kerja nah, Ini tak ada kena mengena Jangan jangan kita membela Membelanya apa Kerana dia Islam Kan Kalau ada orang Islam Mencuri harta orang kafir Dan orang kafir pula hukum Jangan kita bela dia Kerana dia Islam Ya memang patut di, dihukum lah. Mereka memusuhi kamu sebab kamu Islam Mereka benci kamu sebab Itu yang ketara sungguh ya Macam di Palestin dahulu di Bosnia Serbia memang bantai Bosnia habis itu Sebab mereka Muslim Itu aja bukan sebab yang lain Tak tahu sekarang adakah begitu di Rohingya Rohingya begitu ya Maknanya orang Islam Rohingya dibantai oleh Hindu ini sebab Islam ha, Macam itulah maksudnya Bukan sebab Islam Rohingya ni jahat kan Bukan kerana mencuri bukan sebab apa kan mencuri hapo pakaian kan orang susah susah takkan dibunuh pakaian pun kain sarung Beli kari di mana mana Haji itulah yang yang Allah baru izin diizinkan dan Nabi memberi galakan tadi jangan undur walaupun setapak surga itu di bawah kilauan pedang atau yang kedua tadi diperangi orang Islam bukan diperangi sebab Muslim. Dia dibenci bukan sebab dia mukmin. Tapi yang mana yang kedua tadi Ikrojul Muslimin min diarihim wa utanihim. Mereka dihalau keluar, diusir keluar. Apapun alasannya, yang ini bukan alasan agama. Ya mungkin alasan alasan kuasa karena mungkin merasa mengganggu karena tak suka betul-betul diusir daripada tanah airnya diusir daripada... kedua ni ikhraj seperti ini itulah yang dimaksudkan tadi keizinan Allah diturunkan jadi Islam ni sebenarnya sangat eh, peperangan dalam Islam bukan cara Islam bukan cara negara Islam untuk mengembangkan agama bukan dakwah Islam tidak pernah dikembangkan melalui peperangan tidak ada kalaupun dalam Islam ini ada berlaku peperangan pada zaman Nabi peperangan dalam Islam bukan untuk mengembangkan dakwah bukan tapi untuk mempertahankan diri Kebanyakannya untuk mempertahankan diri Sebab itu dalam Al-Quran Bila orang kafir ini katalah menawarkan perjanjian damai Maka orang Islam pun Menerimanya Hanya sahaja Sikap Islam yang kita mampu bersikap seperti itu jamaah sekalian Syaratnya tidak mudah Maksudnya begini kalau orang kafir tidak memusuhi Islam, tidak mem uh, me uh, memerangi Islam, kita tidak boleh memerangi. Bila mereka memerangi, kita disuruh memeranginya. Bila mereka mulakan damai, kita pun suruh sambut. Nak mengambil sikap seperti mana yang Quran suruh ni tidak mudah. Syaratnya kita mesti penuhi syarat dahulu. Syaratnya kita mesti kuat dahulu. Kalau kita tidak kuat, ya susahlah. Firman Allah cuba, sebelum ada perintah perang di Makkah tidak ada perintah perang. Hijrah ke Madinah satu tahun, dan hampir dua tahun, belum ada perintah perang. Yang ada apa seketika sampai di Madinah? Lihat firman Allah ini. Cuba lihat dalam surah Al-Anfal. Dalam surah surah ini tidak ada. Cuba lihat surah Al-Anfal. Inilah sebenarnya yang perlu diadakan terlebih dahulu. Setiap orang Islam peringkat individu lebih lebih peringkat negara yang ini mesti mengamalkan memperjemahkan ayat ini surah Al-Anfal surah yang ke-8 ayat 60 bila ayat ini telah berjaya diterjemahkan dalam kehidupan sehari-hari maka melakukan mengamalkan dua ayat semum tahinah tadi menjadi mudah saya yakin menjadi mudah tetapi jika surah Al-Anfal ayat 60 ini belum diterjemahkan oleh orang Islam, dua ayat surah al tadi tidak mudah dilakukan. Betul. Ayat 60 surah Al-Anfal, Allah Subhanahu Wa Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa'iddullahu mastata'tum min quwwah. Dan sediakan oleh kamu wahai orang Islam bagi menghadapi musuh kamu mastata'tum min quwwah apa saja kekuatan yang termampu oleh kamu. Tengok dalam ayat itu perkataan kuah dalam bentuk nakirah. Min kuwatin nakirah. Nakirah ini indefinite noun. Tidak ada alif lam. Bukan minal kuah. bukan. Tidak ada minal kuah kan. Kuatin. Ada tanwin tu. Dipanggil nakirah. Isim nakirah. Indefinite noun. Indefinite noun ini membawa makna umum. Maksudnya apa yang Allah suruh sediakan. Kekuatan jenis apa yang Allah suruh sediakan oleh kita bagi menagih musuh sebelum musuh tu uh, menyerang kita apa saja kekuatan mungkin kekuatan ketenteraan mungkin kekuatan ilmu mungkin kekuatan ekonomi mungkin kekuatan perpaduan mungkin kekuatan mental mungkin apa saja ayat ini diturunkan sebelum Allah izinkan orang mukmin berperang ingat itu di Makkah tidak ada keizinan untuk berperang. Baru hijrah ke Madinah pun belum ada keizinan perang. Sebelum ada keizinan berperang, ayat ini diturunkan terlebih dahulu. Allah kata, buat persediaan dahulu. Apa kekuatan yang boleh kamu uh, jana? Wa min ribatil khail dan sediakan oleh kamu unta, uh, kuda yang diikat. Ribatul khail Mana kuda yang terikat. Pada zaman dahulu dalam peperangan perlu tentera berkuda. Kenapa mesti kuda yang terikat? Ha, ini menunjukkan kesiapsiagaan. Artinya kuda itu mesti dah terlatih, penunggangnya pun dah terlatih, kuda itu pun sentiasa boleh digunakan bila-bila masa diperlukan, siang, ke malam, pagi, petang. Itu Allah gambarkan kuda yang terikat. Jangan dah ada baru perintah perang dah datang, baru nak cari kuda. Baru beli kuda, itu pun kuda masih liar, kena train pula. Kuda jina yang menunggang kuda kena latihan, naik jatuh, naik jatuh, naik jatuh. Tengok disiplin Islam sangat tinggi. Kekuatan yang kamu ada itu mesti sentiasa boleh digunakan bila-bila masa. Seolah-olah Allah katakan, kalau aku izinkan kamu merangi orang kafe ini pada malam hari, malam itu juga semua kekuatan sudah bersedia. Jangan baru nak cari mana-mana mana-mana. Ya kalau istilah sekarang logistiknya kena bagus lah kan Berapa asalnya Apa kena? Ibarat bomba kan sentiasa bersedia kan Wih bila-bila masa bomba tu Tengok ni apa namanya kadang-kadang lori bomba Sentiasa di parking undur Sebab senang terus Jarang lah saya tengok ni apa ni Kebanyakan lah lori bomba Kalau parking mesti uh, Depan dia dia mesti di dep Oh depan mesti depan lah kan <laughs> Depan dia mesti depan belakang dia belakang <laughs> kan semua ni tu semua inilah topik keledar di situ baju di situ semua orang semua itu dah semua dah bila ada panggilan jadi hmm, tak payah carilah ala keledar pula eh siapa pula blok pula tak ada eh mana keledar, buka ala minyak tak ada hmm. apalah macam tu sebelum kita diajar disiplin 15 abad yang lalu Quran dah cerita dengan bahasa dua patah kata ribatul khail menunjukkan semua kelengkapan tadi bila-bila masa ini sudah tersedia. Kuda yang ditambat. Tujuannya apa? Allah suruh kita buat persediaan kekuatan yang hebat ini tujuannya apa? Adakah untuk menyerang? Bukan. Adakah untuk menakluk negara lain? Bukan. Orang Islam suruh punya menjadi kuat seperti ini kata Allah. Hanya turhibu nabihi aduwallah wa aduwakum supaya dengannya kamu dapat menimbulkan rasa takut pada diri musuh Allah dan musuh kamu hanya untuk menimbulkan turhibun irhab menimbulkan rasa takut maksudnya jika orang kafir tergerak hati ada niat nak menyerang Islam bila biar mereka berfikir tujuh lapan kali Eh jangan, jangan, jangan serang Islam ni Eh jangan, dia kuat ha. Itu tujuan dia Islam bila dah kuat Bukan untuk memulakan serangan Biar musuh Kalau musuh ni tergerak hati nak menyerang Biar berfikir tujuh lapan kali Jangan Kalah kita Tentera kita dengan tentera kita jauh berbeza Pesejahat dia jauh berbeza Jangan, jangan Itu tujuan dia Yang kedua Wa aduwakum ba'akhorin min dunihim Dan juga musuh-musuh Selain mereka yang kamu tidak tahu Dipanggil musuh dalam selimut Orang munafik Masa orang munafik Masalahnya, saya ulangi sekali, ayat ini diturunkan sebelum Allah izinkan orang mukmin berperang maknanya di disuruh oleh oleh Allah terlebih dahulu mempersiapkan dirinya punya kekuatan yang dengan kekuatan itu hingga peringkat hingga tahap boleh menimbulkan rasa gerun pada hati musuh bila musuh tergerak hati nak menyerang Islam pertanyaannya ialah adakah orang Islam sekarang ini yang tergabung dalam O oh, I see bila bergabung sekalipun telah mempunyai kekuatan yang dengan kekuatan itu boleh menimbulkan rasa gerun dalam hati musuh bila bila orang musuh nak serang Islam kena fikir jangan ni jangan kalau belum jadi susah nak mengamalkan surah al-mumtahanah ayat 8 susah susah Bayangkan jamaah sekalian ini ya. Biasanya yang ingin damai ini yang mengulurkan salam perdamaian ini biasanya yang lemah atau yang kuat ya. Yang lemah kan. Tapi Quran kata tengok, "Wahai orang Islam, jika musuh kamu mengulurkan perdamaian, sambut." Jangan-jangan Islam dahulu yang damai dululah, ampun-ampun. Ampun namanya, ampun. Iya. Yeah. Sebab itu cabarannya saya kata tadi Ayat ini kena di, di, diterjemahkan Dan ini cabaran yang paling besar bagi dunia Islam Okeylah katalah kalau kita nak mengimbangi kekuatan orang kafir yang memusuh Islam Dari segi persenjataan Oh mungkin kita tertinggal jauh Mungkin Nampaknya mustahil walau apa-apa namanya susah Sebab tertinggal jauh Sebab senjata yang kita beli pun yang mereka sudah produk oleh 10 tahun dahulu yang dijual bukannya yang termoden <laughs> kan yang dijual bukan yang terbaru itu pun jual banyak syarat pula <laughs> hmm. hmm. Okey aku jual ni kapal terbang ni tapi ingat jangan gunakan untuk perang tau. Lah untuk apa nama jet pejuang tak boleh gunakan untuk perang. Okeylah jual perang tapi saya tak jual kelida dia. Kelida aku buat sendiri. Lah. Susah kita. Okey lah, kan, mas, kan Allah kata bukan kekuatan tak semestinya persenjataan. Kekuatan boleh jadi ekonomi. Mungkin mengejar mereka dari ekonomi, ya agak susah. Kekuatan kan juga boleh perpaduan. Bersatu padu itu kekuatan yang paling dahsyat ya mas kalian. Paling dahsyat. Quran telah memberikan contoh nanti dalam ayat yang lain. Dia panggil dalam peristiwa perang Hunain. Ya. Jumlah yang ramai, majority, Besar dalam bilangan, tapi karena tidak ada perpaduan menjadi lemah. Iya, yeah. perpaduan, uh, kekuatan yang dasar. Katalah negara-negara Islam Timur Tengah, Middle East countries dahulu, katakanlah, ketika mereka katalah nak serang Iraq dahulu lah katalah, lalu tak dapat kerjasama dari negara-negara jiran, bolehkah menyerang Iraq? Nak lalu mana? Hei oh, saya nak ni lah nak serang dari laut kamu boleh tak? Tak boleh. Jangan masuk laut kawasan aku. Kata Arab Saudi. Boleh tak melalui udara kamu? Tak boleh. Udara pun tak boleh. Ya nak serang lalu mana? Tapi karena jiran. Oh nak. Oh tak apalah. Kau bolehlah masuk. Pepaduan tidak ada. Pepaduan itu pun kekuatan. Ilmu pengetahuan kekuatan. Sebab Allah nyatakan fatin Sebab itu tadi nyatakan. Walaupun Quran sangat jelas dasar dia ayat. Tapi ada peringkat-peringkat dia. Dan yang saya tertarik, ayat ini diturunkan sebelum perintah perang. Kemudian tak lama kemudian, perintah perang pula turun, yakni perang badar. Orang kafir nak merang Islam, Islam tak boleh. Sabo je lah, sabo. Tak boleh, ini bukan period maki. Sudah period madani. Sebab itu Nabi kata kita mesti lawan. Masa maju ke medan perang Badar yang pertama ni yang maskeran, masya Allah. Jumlah tentera orang kafir tiga kali ganda. Pengalaman jauh sekali. Persenjataan tak seimbang. Dari tentera berkuda memang tak seimbang langsung lah. Di atas kertas, ya memang mustahil nak menang ditambah pula Nabi khawatir jangan-jangan ayat 60 surat 8 ini Nabi dan sahabatnya belum berjaya mengamalkannya. Kalau Allah dah bagi dah, dah disuruh dah, dah suruh mereka buat persediaan, tiba-tiba masa yang Allah berikan dah cukup tapi mereka gagal katalah buat persediaan. Kemudian maju ke medan perang tanpa persediaan yang cukup. Bukankah itu bunuh diri namanya? Sebab itu tengok perhatikan Yang paling bukan Kalau boleh katakan begitulah Yang paling cemas dan risau Kalau boleh dikatakan begitu Melihat daripada doanya Ketika maju ke bedan berar Nabi Nabi berdoa banyak kali tak renti-renti Sampai serbannya jatuh diangkat lagi Cuma dia jatuh diangkat lagi Yang lain tidur Nabi jaga doa lagi Supaya Allah Tunaikan janjinya Abu Bakar malah yang menenangkannya. Sudahlah ya Rasul, sudah ya Rasul, sudah. Allah pasti akan tunaikan janjinya. Kenapa ketika anak maju ke Medan berat, Nabi yang risau, Abu Bakar yang menenangkannya. Ketika dalam gua suruh dalam perjalanan hijrah daripada Makkah ke Madinah, Abu Bakar yang risau, Nabi yang menenangkannya. Itu sangat menarik keadaan ini. Satu di antaranya menurut kajiannya mas kalian, Allah bagi masa pindah ke Madinah, ayat ini turun. Buat persidangan dulu. Sedia dulu segala kekuatan. Suatu saat bila musuh serang kamu dan aku izinkan kamu beri kamu untuk perang, kamu sudah ada kekuatan. Nabi terus bila kekuatan, latih senjata disatukan antara muhajirin dan ansor, ekonominya digerakkan. Tiba-tiba perang badar sudah tiba masanya. Nabi takut persediaan yang Allah masa yang Allah ini belum cukup. Bila belum cukup, kemudian maju kemudian berat tanpa persediaan yang Bukankah bunuh diri namanya Kalau Rasul pun Masih tawatir jamaah sekalian Ya apalagi kita ya Sebab itu peperangan memang wajib Bila tidak boleh lari tetapi Mesti ada persediaan Dan persediaannya ya ini Ini dia ini bila dah bersedia dan peperangan berlaku melarikan diri itu dosanya besar. Kenapa melarikan diri daripada peperangan dosa besar? nanti jawapannya dalam ayat-ayat Oh di sini tidak ada dalam ayat yang lain. Kenapa lari mereka di peperangan tudus sebesar? Itu ada jawabannya dalam ayat yang lain. Yang nak saya sampaikan tadi, peperangan dalam Islam berdasarkan ayat ini hubungan antara mukmin dan kafir sudah telah diatur oleh Allah dalam surah Al-Mumtahanah. Bahawa pada asalnya, pada dasarnya Islam ini rahmatan lil alamin. Damai-damai pada seluruh umat itu hukum asal Dan Allah tidak larang Kecuali Macam tu kan tadi Kepada orang-orang yang punya sifat Ni, ni, ni Jadi kalau tu peperangan itu Sesuatu yang datang kemudian Merupakan pengecualian Hanya sahaja Sebelum turun surah Al-Mumtahinah perang tadi Ayat ini turun di belakang dahulu Jadi bagi kita nampaknya bukan sekadar perlu mengamalkan surah Al-Mumtahanah surah yang Al-Anfal ayat 60 ini kena dilaksanakan terlebih dahulu sebab sangat ini pertanyaan yang sangat mendasar ialah adakah orang Islam hari ini telah mempunyai kekuatan apapun kekuatan itu yang dengan kekuatan tersebut musuh-musuh Islam berfikir 11 kali setiap kali nak kacau kalau sudah Alhamdulillah tapi kalau belum, sebab kalau umat Islam dah berjaya melaksanakan ayat apa soalan ayat 60 tadi jemaah sekalian. Oh, jangankan dia kalau dia menggertak, oi oh, takut orang. Kan? Belum gertak pun dah takut. Tapi katalah sekarang, tiba-tiba kata negara Islam, kata negara Sudan, kemudian tiba-tiba bagi amaran kepada negara Amerika. Wahai Amerika, kau jangan kurang hajoh. Kalau kau juga teruskan juga polisi luar kamu seperti ini, tunggu seminggu dari aku hancurkan negara kamu. Katalah yang bagi ambaran itu Sudan. Apa agak-agak Pak Cik Sam ya? Mungkin <laughs> nih. Teruskan ia tidak akan berkesan apa-apa sebab dia tahu Kita lemah Sebab itu kalau kita tak mampu mengejar mereka dari sepergi senjata Ya kejarlah mereka daripada ekonomi Kalau tidak mampu kan ada ilmu Kan ada perpaduan kan ada Ingat kuatan itu luas pengertian dia Kalau tak ada satu pun usaha untuk punya kekuatan Sehingga dengan kekuatan yang satu ini Orang kafir terpaksa berfikir bila nak mengusik Ya nampaknya kita hanya dosa saja lah Bukan dosa karena lari dari medan perang Dosa sebelum berperang pun sudah dosa kan sangat-sangat apa ya ironik sekali ya bukan dosa karena melarikan diri pada medan perang dosa sebelum berperang pun dah dosa dan walaupun ini ya ini kolektif ya bersifat kolektif ayat yang ke-60 ini mas ke jadi kalau dosa dipanggil dosa peringkat nasional jadi dosa peringkat kebangsaan jadi taubat dia mesti taubat peringkat kebangsaan <tuh. <tuh. Ya iya ada kan tugas atau hukum apa taklif individu ada untuk ini ada kan. Itu yang kena kena fikir. Memang tidak mudah. Nabi pun uh, risau yang sekalian. Ini yang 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 menjadi Tahun jawab kita. Sebab tidak mudah, tidak mudah. Jadi dan sekarang kita nampak sekali lah kesannya ya. Negara yang jumlahnya bukan sedikit ya. Eh. Seratus berapa tu dalam OIC? Eh? Kalau kekuatannya dicampur, wah kekuatannya mungkin bukan senjata, sebab senjata terbeli. Kan boleh kekuatan ekonomi, buktinya sumber alam kaya. Negara-negara Islam Allah takdirkan mempunyai sumber kain alam yang luar biasa. Sangat dasar. Kalau itu boleh dimanfaatkan, ditambah bersatu padu. Satu suara lah. Ini dengki, ini dengki, ini susah lah. dalam dewan muktamar aja ketua ketua YC ni berpeluk beli yang bukan Arab pun pelat Arab hebat heber katanya yang Arab kaif haluk yang Melayu ni ana baik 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 bi khair ialah nama yang mesti pelatnya di Arab-Arab kan keluar dari dewan gaduh jadi macam mana nak minimum bersatulah satu suara lah bila kata tidak, semua tidak. Bila kata iya, ah, itu pun sudah. Saya ingat orang bukan Islam dah. Itu belum menggunakan senjata minyaknya, senjata. Oh, umat Islam bukan sedikit. Wih, wameh. Jadi kadang bila singkat itu pun perpaduan sangat penting lah. Kalau kita boleh menyatukan kepala-kepala ketua OIC ini, betul-betul bersatu lah. Bukan hanya dalam dewan aja berpeluk-peluk, tapi juga di luar masih itu pun bagi saya sudah satu kekuatan yang ditambah yang selebihnya itu saya kata tadi tidak mudah rupa-rupanya jadi bukan sekadar dosa melarikan diri dari medan perang sebelum perang pun dah berdosa takkan takut kita bagi saya sangat menakutkan Ya mas kalian, itu yang sebab saya sampaikan Ada pun saya kata tadi Contoh lah kenapa tak lari perang ini takut Ini mungkin dalam siri siri yang akan datang nah, kita lihat ayat-ayatnya mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala kita. Saya so, itu saja yang sempat saya sampaikan. Mudah-mudahan diberkati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanakallahu bihamdika sarallahu ala ala sarikal astaghfirullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa rahmatullahi wa